sini kejap. Terus, sini kejap. Apa belakang ni? Apa belakang ni? Tak nampak ke kita? Tak nampak ke kita? Main sapu je. Main sapu je. Ha, memang tak sayang kita. Panggil budak-budak tu makan. Panggil budak-budak tu makan. Baik, Opa. Baik, Opa. Lopanya. Lopanya. Matilah macam ni. Matilah macam ni. Jangan lari. Okey, okey.